Hello, my friend. Kau ada dalam video ni. Macam biasa, aku akan random pick. Pergi lah, komen keyword dengan nama korang. Bye-bye. Okay, let's go. You go, eh? Eh, please lah. Aisan, don't lose lah. Not me. Cik kau aku. Go, eh, go, eh. Rush, pick it now. Boom! Pick it. Okay, let you go middle. Sekalian, you go sekalian. Cepat. Babi, dua babi. Oh, time, you got me. Ada dua. I say I can let you go middle. Hai. It's okay, it's okay. Tak, kita boleh shot. Ni pun hack lah. Hack. Dia hack lah. Lama, pun lama. Strong siap, Benny. This gun geez. Mana? Ada pin. Pinnya. Go A. Nanti dekat blue team nanti kau jaga B, B eh. Ayo. Ah, okay. They are least spawn. They are spawn. Whisper tu Benny ya. Beneficial. Ben. Alamak, aku dah cakap. Gun tu pedih. Mission accomplished. Ayah Benny. Dia carry. You go biar. No prisoners. Proceed to Bravo. Proceed to Bravo. Free fire, baby. Kena, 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 kena. Eh, let dua, let dua. Hello, hello, I set je lah. Let dua, let dua, let dua. Eh, belakang buntut aku, baby. Spawn, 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 spawn. Dia belak tu dia. Mana? Mana? Ultra kill. Wow. Wow. Very strong. Oi. Nice. Mr. Right Carl. Headshot. Tolong, tolong, tolong. Boom. Nice. Rasyu lah. Alamak. My body. Banyak siap kat aku. Bad. Kat aku siap. Gue set dah. Bari, bari. Proceed to alpha. Lari! Set the bomb now. Oh, you let. Bari, bari. A bomb has been planted. Wey! Down lah! Tak ada hit marker. Bahan lah, betul. Second in, second in. Second in. Run, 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 run. Ni fixing. Cepat! Di hidung siap. Tadi tak pro budak ni. Lepas tu tiba-tiba pro lah. Hilang chi. Mana? What time? Sopak. Tadi ping edit ni. Ping. Take no prisoners. Lagi kambing tu.
Go. Ada. Yes, tag. Bomb tag. Ah, bomb! apa? Control panel. Mana lagi ya? Dua je lah. Backup dia. So bullet set. Mission accomplished. Strong lah. Kau pergi lah aku free. Jaya. Oi, Aldi lah. Headshot. Aldi. Mama. Ramai. Ego ya. Dia walk eh? Ya. Lari gila. Let L1. Babi dia. Kata let dia. One. Pop P1. B1. Ya. I got B1. They spawn one. They spawn 3. All 3 going spawn. Yellow. Tumor. Come on. I'll be. Spawn clear dia. Pop. Mana? Mana? Ada. Ah, babi. Going in. Okay. Sekejap. Ada view. Left. Dah. Kat aku kot. Tak tahu. Sniper lah. Duduk atas tu? Atas lagi. Okay. Tak nampak. Aku nampak. Sekejap. B ya? B. Roket. Atas. Okay. Roket atas belakang eh. Okay, depan tak tahu. Depan. A bomb has been planted. Roket. Defuse je lah, dia bawah tu. Ni. Pusing lu. Pusing. Lagi. Mission accomplished. I type tu. Lansi. Lot je, water. Dah, stop ni. Sniper lane. 4P1.
above you, aku. Above you. All B. Bolster, no one. B, B, man, B, man. Excellent. One more, one more, one more. Last, last B, last B. Oh, left, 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 left. Left L, left L. Left L, left L. Go, go. Sini ya? Ah, ya, ya. Yeah, you. Pedih babi, pedih babi. Ah. Free. Oh, saya punya HP.